atihino chakni lok tu phari himo tu buya jang jophan to phekeng kham dukano nungkang tu pheka tang mo phan pek khachi thim are nung khaina ba kusu borong ma khaisa nung khaina ba te masa phekei bo bisi bisi phaya no wa phan paya mole kuri jang jor phan pai tu kha cha kham nung wa han ya bu sa phayo asu pek utar de Oke, pas kado. Nang deh. Wah, cikung. Ingin nung aku. Nung deh. Pabu, ba. Kamu mau ha? Pasya. Orang mau kasih apa suka suku. Oh, dalan tuh nih bihik bong mana pasi nih. Oh, abang bagi nih asuk kuprat teh. Nur. Aau, pasi bong mana beli. Aau, nung makhalar mung kan ingke. Binaran hamung ba, binaran matang tau. Aku kredit siapa back? Aku komisen. Oman sih bilangnya. Jangan suruh kuri bat, tapi tamu sahain kata. Ini yang nunggu. Iko, aja. Nerak sih nih, hujah gua, anak kekani ya. Kamu kau beli pedik ko, nung memalai yang keba pedik, aku pedik. Makan. Dah sila puna. Kuri di beda apa? Dah kau kan nung hadau. Nungde. Tanpa berat. Mau bahok punya aku beli, tak kasih sana hari ba. Cepat nak nak tabuk. Pais tangan kau lepas ramai ni. Isteri orang orang sini bilang sih nak tunggu nanti anak kau kap sah sih kan. Nunggu siapa nak pais nunggu lagi cang kau sana. Saya cuma. Bukan saya tabuk saya sah. Nahan ada kau sah. Nahan di nunggu nahan kau. Kau boleh nara anak kani ya. Kani ya nungtam kena sah. Nungtam sorok kau kerak kerak sah nungmiya kan nungmiya thani. Tahan. Nur kanti mang. Hei, thane mak ni ada. Baca kan dek. Tak nak tu, alamak, alamak, alamak ni.